Bonda saya ni, dia memang jenis yang tak boleh duduk diam. Mesti kerja 24 jam? Ya. Di mana-mana sahaja. Saya edit, Nana edit. Ya. Saya post, Nana tak post. Ya. Kalau Nana post, jahanam. Jahanam jadinya. Bukan jadi FB saya. Bukan jadi FB bonda. Jadi FB saya. Nana. Ya. Taklah. Kalau saya jual harga 4/3, orang banyak beli kan? Kalau saya jual 38, laku tak rasa ni dah? Ada orang ni tak? Nak tau nak beli. Sekarang komen-komen kat bawah, komen-komen. RM43 pun habis stok dekat HQ. Bagi anda yang anak sekolah kat universiti, mereka selalu stres, hormon mereka tak stabil, rambut gugur, kurang fokus, tak cukup tidur. Bagi mereka try. Bagi mak-mak kita, bagi wanita pas pantang, wanita yang banyak kerja kat gadget, wanita yang banyak kat gadget, wanita yang banyak kerja komputer, oh tersedaklah pula. Dan lagi satu, perempuan lepas bersalin perbedahan selalu terlupa nak kurus. Lepas bersalin, berapa lama lepas bersalin boleh ambil kopi? Terus minum eh. Terus minum eh? Ya, terus segar meh. Segar meh? Ha? Okey meh? Ya. Segar meh? Ha, terus minum. Ini satu lagi. Ini nanti. Bye. Bye.